Boleh, soalan satu. Pertanyaan seterusnya saya ingin menjemput Yang Berhormat Tuan Syahri Zulkarnain Abdul Kadir Steel. Datuk Dipertua, soalan saya nombor 3. Sila, minta Yang Berhormat Menteri Luar Negeri untuk menjawabnya. 3 minit. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, terima kasih Steel. Kementerian Luar Negeri maklum akan kehadiran kapal-kapal perang negara-negara asing di Laut China Selatan di mana kapal-kapal tersebut menjalankan operasi dengan izin Freedom of Navigation yang merupakan amalan biasa oleh kapal tentera laut di peringkat antarabangsa dan ini dibenarkan di bawah Convention PBB berhubung Undang-Undang Laut 1982 atau the United Nations Convention on the Law of the Sea UNCLOS 1982 dengan izin. Pendirian Malaysia berhubung Laut China Selatan adalah jelas. Secara ringkasnya, pendirian ini merangkumi dua perkara utama. Pertama, semua pihak perlu memastikan keamanan, keselamatan dan kestabilan serta kebebasan pelayaran dan penerbangan atau dengan izin Freedom of Navigation dan End Over Flight. Dan kedua, semua pihak perlu mengelakkan tindakan yang boleh menimbulkan ketegangan dan bersifat provokatif atau dengan izin mengamalkan self-restraint dan mengelakkan tindakan berkaitan ketenteraan atau dengan izin militarization. Pendirian negara ini juga disuarakan dengan konsisten di platform-platform serantau dan antarabangsa. Kerajaan telah mengambil pendekatan diplomatik dengan negara-negara yang berkaitan di mana Malaysia menegaskan bahawa Laut China Selatan mesti kekal menjadi laluan perdagangan dan perairan yang aman. Semasa mesyuarat Menteri-Menteri Luar ASEAN ke-54 dan mesyuarat-mesyuarat berkaitan iaitu termasuk mesyuarat-mesyuarat bersama rakan-rakan dialog ASEAN yang di sana juga ada kuasa-kuasa besar yang berkaitan yang telah diadakan pada 2 hingga 7 Ogos 2021, Malaysia telah menegaskan sekali lagi pendirian negara berhubung Laut China Selatan yang mana isu ini perlu diselesaikan secara damai menerusi pendekatan diplomatik selaras dengan prinsip undang-undang antarabangsa. Bagi memastikan keamanan dan kedaulatan di perairan negara kekal terpelihara, Kementerian Luar Negeri bersama-sama dengan Majlis Keselamatan Negara, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia dan Tentera Laut Diraja Malaysia sentiasa komited dan memberikan perhatian yang khusus terhadap keselamatan di kawasan perairan negara. Tindakan yang diambil termasuklah rondaan, pengawasan dan penguatkuasaan yang dilaksanakan secara berterusan selama 24 jam untuk memastikan kedaulatan, hak kedaulatan dan kepentingan negara sentiasa terpelihara. Terima kasih. Terima kasih. Sila, soalan tambahan pertama. Datuk Ketua, soalan tambahan. Berdasarkan piagam ASEAN, negara-negara ASEAN diseru agar mengembangkan hubungan persahabatan dan kerjasama dengan dialog partners termasuk negara-negara besar seperti Kesatuan Eropah, Jepun, Republik Korea dan lain-lain. Oleh itu, sejauh manakah peranan Wisma Putra dalam memperkukuhkan dan mengembangkan lagi dialog-dialog ini bagi memastikan hubungan erat dengan negara-negara besar dapat membantu menyelesaikan isu ini? Sekian. Sila Yang Berhormat Menteri, 1 minit. Terima kasih, Stu. Dalam rundingan yang diadakan pada setiap tahun antara negara-negara ASEAN dengan rakan-rakan dialog, perkara ini sentiasa ditimbulkan. Tetapi yang paling utama dalam banyak-banyak rakan dialog itu yang mempunyai di kalangan mereka yang mempunyai minat yang utama terhadap Laut China Selatan ialah negara China yang pada satu ketika telah mengumumkan dengan izin Nine Dash Line seolah-olah sebahagian daripada perairan ataupun dia mengaku seolah-olah Laut China Selatan adalah laut milik negara China.
Dan ini merupakan perkara yang sentiasa dibahaskan dalam dialog dengan China dan sesama negara ASEAN. Dan kalau satu ketika dulu kita mempunyai deklarasi tata laku pihak-pihak berkepentingan di Laut China Selatan, DOC, sekarang kita melangkah kepada mewujudkan suatu tata cara baru yang dipanggil rundingan kod tata laku di Laut China Selatan atau COC. Dan kita sudah pun mempunyai single draft negotiating text dengan izin untuk digunakan sebagai asas rundingan. Dan rundingan tentang COC ini sedang dilaksanakan oleh negara-negara ASEAN dan China melalui mekanisme ASEAN-China Joint Working Group on the Implementation of the DOC dengan izin. Walaupun rundingan ini telah tergendala selama lebih kurang 18 bulan berikutan pandemik COVID-19, namun rundingan berkenaan telah dapat diteruskan pada tahun ini. Dan mutakhir sekali, selaras dengan persetujuan mesyuarat khas Menteri-Menteri Luar Negeri ASEAN China di Chongqing, China pada 7 Jun 2021 dan mantan Menteri Luar pun ada di depan saya ni, rundingan COC telah diteruskan melalui persidangan video oleh mesyuarat ke-31 dan ke-32 JWG DOC pada Julai 2021. Dan kita berpandangan bahawa ini adalah pendekatan yang bijaksana, pendekatan diplomatik yang kita ambil bersama-sama dengan negara-negara ASEAN. Terima kasih.